charger adapter untuk komputer Mac saya ni, laptop, telah rosak. Dan oleh itu saya beli charger adapter yang baru. Dan yang ini pun nampak gayanya ada masalah juga dengan Mac ni. Jadi yang original dulu terbakar, charger adapter dia terbakar. Saya ingat saya ada buat video ni tu. So daripada sini, daripada sini dia akan charge ke sini ya. Tapi apa yang jadi masalah saya ialah dia punya kabel dia daripada charger ni ke plug point dia hangus ya. Hangus. Dan nampak gayanya kena tukar yang baru. Jadi dia keluar api dan cair. Nampak tu cair. Telah rosak. So tak tahu kenapa masalah dengan charger original dan juga charger bukan original pun ada masalah untuk laptop Mac ini.